Ada ni gambar ni. So ni kita tak kasut. Sini. So ada kacang. Lagi apa dah ada teh? Apa? Oh, sorry. Tea jasmine, vintage, mana vintage? Vintage 3, jasmine 1. Oh my god. Banyak jugalah dah bagi. Ni table untuk apa? Macam sini. Dia ada apa? King bag. Two king bag. So besar. So ini kita orang punya TV. And let's check the ya Allah, tak habis lagi. The bathroom. Ini punya toilet. Ada cermin juga. Tak kita tak barang. Ini wardrobe dia. Ada ni. Siapa nak tiba? Wow, oh my god. Tu ni. Terus tiba. Bismillahirrahmanirrahim. Oh my god, oh my god. Berat 60 nombor 3. Wih, berat aku. Ni. Macam mana nak ni? Ya, hantar dah. Okey. 45. Gerak. Jangan gerak. Tak habis lagi. Dia akan kedip-kedip. 46. 458. Ni. Sini. Ui. Okey. Oh, ada. Ni. So dah pergi. Iron ada. Ni siapa nak iron esok ni? Weh, malah. Apa buat baju yang berayon-ayon semua? Rasa blur. So, ini dia mirror. Woi, aku buat video ni. So, tak adalah berebut esok pagi nak bersiap ya. Ini dia punya bathtub. Nice. Dia apa masuk semua? Dia sama masuk ni. Nampak nak shower sekali. Okay, jom kita check out the view dekat luar. Ni ada sofa, so boleh duduk sini. So ni, tararara. Allah, beratnya. Nenek, ui. Ini dia punya sauna room. Ini dah view kita dekat sini. Tarara. Menjadi idaman. Check in. Meja. Katil. Screen TV. OMG. Dong. Gerbus. View hotel. View hotel lah. View pantai. Oh, patutlah dapat screen macam ni. Wih, oh, rezeki baik. Lepas tu kita boleh bising sebab tak ada orang kat sana. Oh my god, pasal Weh, toilet masa cermin luar. Mana toilet buka? Toilet mana? Belah. Weh, sesat di dalam hotel. Oh my god. So kami book bilik untuk apa? Premium asalnya kita dapat premium. premium kira yang 500 lebih. Oh, boleh mandi bogat ni masa Patutlah. bilik ni harga asal berapa? 500 lebih
400 something. Harga asal dah mahal. Free dapat. Patutnya eksekutif tapi baik. Sekejap, aku tak faham kenapa dapat bilik ni.